Mejanya berlekuk, bombong bocor serta kebanyakan tingkap pecah. Itu tahap kedaifan sekolah agama Al-Hatta di kampung Hattana Khartoum yang menjadi pusat sumber ilmu utama kanak-kanak di kampung berkenaan. Menempatkan kira-kira 80 hingga 100 pelajar bermula dari umur 6 hingga 12 tahun, sekolah agama itu mula dibuka sejak 10 tahun lalu bertujuan untuk melahirkan generasi pewaris bangsa yang celik ilmu. Namun, disebabkan tidak mendapat bantuan dari mana-mana pihak menyebabkan pengurusannya terpaksa bergantung dengan bayaran bulanan daripada ibu bapa pelajar. Disebabkan itu, fasilitinya yang uzur tidak dapat diganti dan terpaksa menggunakan fasiliti sedia ada sehingga ada kalanya pelajar terpaksa belajar di dalam keadaan kelas dipenuhi air hujan. Walaupun dalam serba kekurangan, namun kira-kira 13 tenaga pengajar di sekolah agama itu tidak berasa kekok untuk terus mencurahkan ilmu dan antara subjek yang diajar ialah bahasa Inggeris, bahasa Arab, pendidikan Islam dan matematik. Pengurusnya, Najmuddin Yusuf berkata, sekolah agama itu kurang menerima bantuan daripada mana-mana individu mungkin disebabkan lokasinya yang agak jauh di dalam kawasan perkampungan. Menurutnya, biarpun terpaksa belajar di atas lantai sekalipun, sekolah agama itu tetap akan dibuka kerana niat utama adalah untuk mengajar kanak-kanak tentang ilmu agama dan dunia sekaligus menjadikan mereka golongan terpelajar. In Paris, there has 6 years and 8th class has 13 years. The main subject is Arabic language and English and mathematical and medical and Quran. This basic subject here and all lessons about prayer or zikrullah, this program in every Thursday. We make zikrullah after duty. Najmuddin berkata demikian ketika ditemui selepas misi ibadah korban Muslim Care di sekolah agama itu dengan sumbangan seekor lembu dan seekor unta untuk diagihkan kepada penduduk. Anda boleh lihat sendiri bagaimana keadaan meja, kerusi, tingkap, papan hitam serta bumbung yang bocor di sekolah agama Al-Hatta di kampung Hattana di sini. Sekolah ini hanya menerima bayaran daripada ibu bapa yang menghantar anak mereka untuk belajar di sekolah ini. Kira-kira 80 hingga 100 pelajar di sini kurang menerima sumbangan daripada orang ramai. Justru hari ini, Muslim Care datang ke kampung ini untuk mengadakan misi ibadah korban mereka di mana sementara tadi baru sahaja seekor lembu dan unta dikorbankan. Sekian laporan Hafizie Arup bersama juru video Fuad Zameh, Khartoum, Sudan.